hutan. Oh, hutan penyuruh. Dua ekor orang hutan Borneo. Mana cipanzi dia? Oh, sana tu. Sana. Duduk jauh. Duduk. Duduk ke atas. Oh, tu. Macam mana nak tengok dia nyuruk. Cepain. Ya, dengar saya. Pen, tengok duduk belakang dia. Pegang ni. Gi. Gi. Gi dekat. Gi dekat. Bawa ni. Bird, bird. Nampak bird. Jinak betul berani. Dia tangkap put. Oi, ini ikan apa? Bosongnya. Nampak ikan dia besar tak besar. Besar ni, kalah Ryan. Ni sekali dia makan Ryan habis ni. Makan Alisa. Besar-besar ikan nampak. Besar. Tadi timbul lagi ni. Oh, ikan ni. Tu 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 tu. Bosong. Ui. Bosong. Mana buat tu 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 tu. Besar dua ekor. Oh, tiga. Tiga kan? Tu dua, tiga. Lagi, ini makan Alisa habis je. Ikan dia pun besar. Jom. Ikan Arapaima. Besar ikan dia. Dia banyak kat sungai Amazon. Malayan tapi. Bodoh sumbu. Bodoh.
Bosor lu. Besar. Dekat Zoo Taiping kita. Ali, Ali dah buat jalan pergi Zoo. Jom kita nak balik. Kau ni lah, letih, letih, letih.